đâu có ngày. Buka tangga. Tangga mana? Kita menimba air di belakang dah. Kita timbul air. Mas, phải luồng ra luôn đi ạ.
Cari kat film nam pun mak yo. Ajib lauk ni. Pun dan tenggi nak tong ah. Loh. Banyak dah pergi. Kita dengar. Kita tidur. Kita tidur. Kita tidur. Kita tidur.